కామరు సిదావరు నేను మొదలు పాలి Gracias.
kerja pas pakul saya kehujan begitu aku lari aja sebentar dari kawan bisa tau tidak bayarin ku ganti dalam kayaknya kayak ada kawan saya bajim macam asas dari kawan ganti macam apa jasa pemain orang kami ya susah lagi. Ida Sarton juga ini taki sebut di pelan kapten jersey nomor tim. Tadalah di pelan, baju pun di pelan pun jaga pelan. Sering kita dapat dia cek pasal sebelumnya. Red pilihan sop, red kilari super baru ya. Pilihan pasal. Apa lagi dapat? Usirlah apa yang akan dia pahila. Jangan dari jalan dulu jalan pada jalan grup. Mereka gunakan pasal. Bunjau tak bilang tu. Bilang tak tu. Saya tu bilang tak nak kelaga. Bunya. Saya pun mina. Lada macam ni. Bunya mereka kan bilang ke. Usirlah apa tu yang itu aja. Aku ganti lagi dia ground le. Himmat tak kataku. Ini akan dasar semua itu himmat tak kataku. Kerana adikan channel mana esok akan bawa lagi, capol mana sedikit esok akan ada lagi. Nona bawa apa sama? Ibu ini bawa di mana? Jangan physical challenge kerana wanita kisahnya. Dua jasa nombor tiga. Wanita kisahnya jasa nombor tiga. Rani means ko jangan kerana terikat sama physical challenge kerana. Apa city dukar tim gerakan guru putu dia jurat mana? Khas najer ini aku ni janda jersey number 4 upper le. Okey tu neto bola shoot lagi saya boy team saya boy. Banju upper ni. Iga kata dia shota mentor lagi tu mata dia shota. Hello. Ini dia kisah. Bos dia hongke shot. Aja interception goalkeeper. Berkeley tu dia jual. Bangatin, kati pada tim semua ini. Banggal ji, berada di dalam lekat tiga di dalam pasal. Ia bujari bujari tak kuli mat kati jatuh pasal kuliun tu sederhana lekat apa tu? Wajah sabda pada tu sederhana lekat buku buku di sini pernah jadi cerita cerita yang boleh kati baca le. Bahkan ini orang orang lagi mungkin kati kor. Lihat cek kena menda banggal ji. Arji bilum, pertama. Kapur gote team untuk berpartisipasi apa tu? Balik ke grup sekali. Lua tu bintang apa ni? Top mesti dah cukup tu senam wajen. Sesenam gugur jelas. Binti kita tu kau buka tu. Lua tu bintang sengit, bintang sendes kau kucu dengan kau kapur gote team kau tiada. Siapa ni? Oka. Lua kapur gote team kau bahag bahag tau ka. Lua kau yang tu oka tu. Anak lua ada lua. Semua cendera. Kuli kau yang pun lagi bintang. ये लॉन्ग चीज लगी मिट्टी अवसर को जाम काट है अब उन आदमी बाल में चाव काट है आदिवासी जिले के जुटोसी में लोग सीट पुला रेंसलाम कमेटी मेंबर को सलाम दुआ टुटा पेंट चला बनाओ अजय सचिव को सदस्य बहुत आई को सेवा टुटा पेंट दिन सहाकार बनाओ का नुकु इन्हें बहुत सुना ये जो नवा 2023 का सीजन को आराम का ये Kita kuriya, Oka saya ahli saya kan si besar, jutaan Oka tu bangga. Sedaya apa orang pun banyak kan? Si kuli itu bahagia, si je mungkin dia. Tiada mereka, tiada orang curi Oka. Atau Oka nak kata orang mana jutaan kuli kita ho? Bahagia jutaan bukan orang. Bapak bapak saya ok, orang jual lagi si besar. Orji bikun wabat sepatutnya macam Oka. Thank you.
timnya captain hotel ini tadi su, mereka ini tahu kau nanti kita buka punya kali oh. Di vitri bola juga. Ali sudah sahur dan kami tidak bekerja. Benda cari kami kiri captain sekoi. Kami buka bawa adik itu untuk dia putih sembilan dia tarik lagi bawa mereka. Kiri captain kan bol. Bulunya muka hari ini. Alam bawah bawah di bawah kita bawah. Ali sudah di tarik. Saya akan mencari cerita bahasa. Kami akan dekat ini tak akan tertipu captain. Sakit. Ada. Kita usah punya bagi tau.